macam itulah sembahyang. Sembahyang tu memang sedap. Ada orang dah merasakan kesedapan sembahyang tu. Tapi kita tak merasa. Tahu pasal apa kita tak merasa? Pasal kita sakit. Sakitnya tu di sini. Subhanallah, subhanallah. Sakit, dosa banyak, sakitlah. Maka tuan-tuan, salah satu cara nak dapat kemanisan ibadah ni ialah dengan apa? Halawatul iman. Nak dapat dia, yang pertama sekali kata Nabi SAW, an yakunallaha wa rasulahu ahabba ilaihi min siwahuma. Mencintai Allah dan Rasul, dan tidaklah dia cintai, mencintai Allah dan Rasul melebihi daripada sekalian yang selain daripada keduanya. Maksudnya, syarat nak dapat kemanisan iman. Sebab tu duk mai Isra Mikraj ni, ni baru mukadimah. Tak masuk Isra, tak masuk Mikraj lagi. Pukul berapa nak berhenti? Nazir Habak, jangan sebelum subuh je. Tak apa, kita berhenti waktu tahajud lagi. Tuan-tuan sekalian, saya sempat. Tapi tuan-tuan jangan risau, saya akan berhenti awal. Pasal sebut ada kambing kan? Ha, kalau kambingnya, saya confirm berhenti awal. Jangan risau. Saya pantang kambing ni, pantang jumpa. Tuan-tuan sekalian, salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Sayyidina Muhammad. Isra' Mi'raj ni berlaku pada bulan Rejab, kata sebahagian ulama. Ulama khilaf tentang bilakah waktu tepat berlakunya Isra' Mi'raj, pasal tak ada dalil yang jelas. Tak ada bukti yang jelas kata bila berlaku Isra' Mi'raj ni. Sebab tu ada ulama kata dia berlaku pada bulan Ramadan. Ada? Ada ulama kata berlaku tak, bukan bulan Ramadan, bukan bulan Rejab, bulan lain. Ada? Ada ulama kata berlaku ya betul bulan Rejab tapi bukan 27. Ada? Ada sebagai ulama kata berlaku 27 Rejab. Kita di Malaysia ni dan di Nusantara ni khususnya duk berpegang dengan 27 Rejab. Tak ada masalah tuan-tuan nak pegang dengan mana-mana waktu pun yang selagi ada dalam perbincangan ulama, ahlan wa sahlan. Tak ada masalah apa. Faham tak Ustaz Ahmad? Yang wajib percaya Isra Mi'raj memang berlaku. Yang tu tak boleh khilaf. Tarikh bila kita serah kepada kebijaksanaan Allah, tak ada masalah apa. Tapi dekat cerita Isra Mi'raj tu wajib semua percaya. Jangan ada siapa pun di kalangan kita yang masih ada ragu. Betul ke boleh jadi ke? Macam tak logik, macam tak masuk akal je. Pasal apa kata dia wajib berlaku? Dan pasal apa kita wajib percaya? Pasal Allah sebut dalam Quran. Benda bila sebut dengan Quran ni tuan-tuan, macam mana pun dia betul. Allah kata Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib ila akhir ayah surah Al-Baqarah ayat ketiga. Betul kan? Ayat kedua. Salam alaikum. Alif Lam Mim, inilah kitab. Awal-awal sekali Allah sebut dekat depan-depan tu sekali, inilah kitab. Yang ni Al-Quran. Bukan kitab ni, dia pegang saja. Dia kata Quran pula. Inilah kitab awal-awal sekali. Yang nama dia Al-Quran. Yang tidak ada sebarang keraguan padanya. Jangan duk cari ragu walaupun sikit. Pasal apa Allah pesan awal tu? Pasal apa Allah pesan? Pasal nanti dalam Al-Quran bila kita baca, kita akan jumpa dengan macam-macam cerita. Bahkan ada cerita-cerita yang tak masuk dengan akal kita. Maka wajib percaya. Pasal apa? Kalau tak betul, Allah takkan tulis dalam Al-Quran. Ha, ni maksudnya. Sama dengan kisah Isra Mi'raj. Allah sebut Subhanalladzi asra bi'abdi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada malam hari daripada masjidil haram pi masjidil aqsa yang kami berkati kedua tempat ini sebagai tanda-tanda yakni kebesaran kami
Sungguhnya Allah Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui ataupun Maha melihat. Surah Al-Isra ayat yang pertama. Ayat ini menjadi dalil tentang peristiwa Isra Mi'raj wajib berlaku. Malam tu Nabi SAW tidur di rumah mak saudara dia nama Ummu Hani. Ummu Hani mak saudara Nabi SAW. Bila tidur dekat situ malam tu, tiba-tiba Nabi didatangi oleh Malaikat Jibril AS. Malaikat Jibril mai ambil Nabi bawa pi ke tempat yang nama dia Sumur Zamzam. Lalu dibelah Nabi SAW, dada Nabi dibelah belahan kali kedua. Dulu belah dah sekali. Waktu apa? Waktu kecil dulu ni. Ha. Kemudian ni belahan kali kedua. Dikeluarkan hati Nabi SAW. Physically, bukan virtually. Tak ada ni. Pasal kata para sahabat, kami masih nampak bekas belahan di dada Nabi SAW. Boleh nampak? Maksud dia memang physically ada pembelahan dada tu berlaku. Kemudian dikeluarkan hati Nabi SAW, dicuci dengan air zam-zam. Malaikat Jibril bawa satu bekas daripada emas, ada ilmu, iman, hikmah. Masuk dalam hati Nabi SAW, kemudian Nabi naik buraq. Naik buraq, salih ala sayyid Muhammad. Naik buraq. Buraq ni tuan-tuan, al-barhu ni maksud kilat. Kilat, salih ala sayyid Muhammad. Buraq ni dijadikan daripada cahaya. Kenderaan berkelajuan cahaya. Tuan-tuan, kita lah ni manusia dah boleh buat teknologi dah, naik kenderaan 3 kali lebih laju daripada bunyi. Dia pergi dulu, bunyi tinggal belakang. 3 kali punya lebih laju daripada bunyi. Ada. Tapi manusia belum buat lagi kenderaan yang kelajuannya cahaya, tak ada lagi. Kecuali yang tuan-tuan tengok cerita Star Wars, Star Trek ada dalam TV tu ada. Tapi yang actualnya tak ada lagi. Salih ala jemaah. Faham ni? Allah dah buat dah kenderaan ni dulu ni, nama buraq. Sebab tu Nabi SAW sebut, bila naik buraq ni, buraq ni melangkah satu langkahan kaki tu sejauh mata memandang. Jauh mata memandang ni jauh mana? Tuan-tuan duduk dalam satu kawasan yang lapang, yang kosong tu. Tuan-tuan tengok ke depan, yang hujung sekali pemandangan yang lepas tu tak nampak dah. Itulah sejauh mata memandang kita ni. Dia panggil ni. Satu langkah kakinya. Dan dia bergerak dalam satu malam daripada Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Sampai di Masjidil Aqsa, Nabi ikat buraq dia dekat tepi dinding Masjidil Aqsa. Siapa dah pernah sampai Masjidil Aqsa? Ada ke? Ada sampai dah? Kalau tuan-tuan sampai Masjidil Aqsa, dekat Masjidil Aqsa tu ada Masjid Buraq. Mesti nak cerita kat tuan-tuan, cuba bagi gambaran sikit. Tuan-tuan anggap ni 4 segi meja ni, ini dia punya compound Masjid Aqsa. Compound dia luas. Seluruh kawasan ni semua Masjid Aqsa. Ada 1.25 hektar kalau tak silap saya tempat dia. Kawasan masjid tu saja. Dalam kawasan masjid ni tuan-tuan, tengah-tengah ni, tahu ni, sini ada satu kubah warna mah, tengok kat sana. Yang tuan-tuan tengok gambar tu kan. Yang ni nama dia Kubah As-Sakhra. Ataupun nenek saya selalu sebut dalam bahasa dia, dia kata Dome of the Rock. Dia kata-kata. Ha. Masuk saja pintu ni, tuan-tuan akan naik tangga. Sebab batu ni dia duduk di atas puncak bukit, tempat paling tinggi dalam kawasan Masjid Aqsa. Tuan-tuan, kemudian tuan-tuan turun balik ke depan. Depan sini ni. Sini, paling depan sekali, nama Masjid Qibli. Masjid Qibli ni, inilah yang kubah dia warna macam kelabu kehitaman. Sini Masjid Qibli yang kita panggil, yang kita panggil Masjid Aqsa. Faham ni? Salih Al-Syaikh Muhammad. Qibli ni maksud yang paling depan, masjid paling depan. Kawasan Masjid Aqsa seluruh ni.
Bila Nabi sampai, Nabi berhenti tepi ni. Parking dia punya buruk tepi ni. Nabi ikat kat situ. Lah ni ada satu masjid dalam ni yang nama dia Masjid Buruk. Dalam tu kalau zaman Nabi bersih tu, saya ada zaman tak ada, bukan bahu aja pasang masjid ni. Dan sedihnya tuan-tuan tahu tak, sebahagian daripada masjid, dinding Masjid Buruk tu telah dirobohkan dan tahu dijadikan apa? Dijadikan tembok Wailing Wall tu. Ya, orang Yahudi tu. Tempat depa duk pi buat haji. Alah gila sangat. Tapi ni. Dia memang Masjid Aswan ni dia tinggi sikit dinding tu. Depa pi tepi ni, dia buat sini. Depa duk sembah kat situ. Depa duk sembahyang apa ni? Tak apa siapa depa sembahyang kat sini. Bang tu. Dapat WhatsApp tengok batu duk tergantung gitu. Alah sangat. Ada orang sok duk pi posting tepi dia lah apa macam. Katanya ada orang Yahudi tengah sembunyi batu tu ke apa macam lalu dengar. Tuan-tuan, mari saya nak cerita kat tuan-tuan. Bila kita sampai-sampai, kita masuk, kita akan jumpa satu masjid, dia bulat. Bulat bentuk dia. Kubah mai tu. Masjid ini dimulakan pembinaannya pada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kemudian diperelok dan diperindahkan pada zaman Khalifah Marwan. Yang buat kubah warna mah apa semua yang kita duduk tengok lah ni. Cantik, memang cantik semua. Arkitektur yang sangat cantik. Tuan-tuan tahu, dalam dia tu, masjid itu khusus dibuat untuk menutupi batu mi'raj Nabi SAW. Bila kita masuk-masuk, kita masuk di tingkat atas, tingkat satu. Masuk-masuk saja, yang tuan-tuan akan tengok ialah sekeping batu yang luas, yang besar. Keliling dia semua tempat semayang. Tengah-tengah tu ada satu besar. Saya ingat batu tu lebih besar daripada ruang semayang kita ni. Itu dia bulat. Batu macam batu hampar. Luas, lebih luas pada sendiri. Luas. Kemudian tuan-tuan pergi dekat hujung sana, tuan-tuan akan jumpa satu tempat, satu bekas di tinggi lagu tu. Dia buat kubah kecil. Bawah tu dia tulis, The Footprints of Prophet Muhammad. Atas batu tu ada kesan tapak kaki Nabi SAW. Tempat Nabi pijak nak mi'raj. Wallahu'alam. Tapi tuan-tuan boleh seluruh tangan tu, tuan-tuan boleh pegang. Tuan-tuan boleh ambil ni, buka dia punya apa dia punya flash tu, tuan-tuan tengok kat dalam tu, nampak macam bentuk kaki. Kemudian tuan-tuan pusing batu tu, pusing jalan tepi. Sampai dekat ujung belah sini, tuan-tuan akan nampak entrance, satu pintu, tangga turun ke bawah. Kita boleh turun bawah batu tu. Turun bawah batu tu, tuan-tuan. Bawah dia ada kapet warna merah, boleh semayang kat bawah tu. Bila kita duduk kat bawah tu, kita akan tengok urat-urat batu tu, dia menyerong macam tu. Belah sana dia rendah, batu dia naik sini. Dia cuma naik tinggi tu. Belah sini pun sama, naik tinggi tu. Tuan-tuan faham saya cerita ni? Jadi seolahnya bila kita duduk di bawah tu, kita tengok batu ni, dia macam terangkat macam tu. Faham tak? Kalau batu tak terangkat, maksudnya dia punya urat batu tu macam tu lah. Tapi ni turun bawah kita tengok urat batu dia macam semua mirah tu. Jadi gambarannya seolah macam batu tu duduk menyerong macam tu. Sebelah sana dia kena ke tanah, sebelah sini dia terangkat macam tu. Mungkin itulah yang menyebabkan orang kata batu ni terangkat nak ikut Nabi SAW. Wallahu'alam akan kebenaran, kita tak tahu. Mungkin ya, mungkin dah, dan tuan-tuan pun tak wajib percaya. Tuan-tuan nak percaya pun tak rosak akidah, tuan-tuan tak percaya pun tak rosak akidah. Yang masalah dia apa? Bergaduh. Yang tu yang masalah dia. Hang tak semua tak kena. Tapi pasal apa dekat bab semayang tu Allah naik turun, Nabi naik turun tu sampai pasal apa? Pasal Allah nak bagi tahu Nabi ni dia punya sayang dekat kita ni. Dia fikir pasal kita. Kalau hai dia sungguh pilah 50 kali dia ikut. Tapi dia tahu kita takkan mampu. 5 pun tak mampu. Ni baru aja duk beralih, duk belajar main sembahyang tu ikut 5 waktu. Dulu tuan-tuan macam gigi rongak sari-sari tu. Betul tak ni? Mengakulah tuan-tuan, tak payah duk tunjuk soleh sangatlah. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam.
Yang kedua, nak bagi tahu kata apa? Walaupun tinggal 5. Ya dekat Rasulullah ni, saya percaya kat Rasul ni. Tapi saya nak minta satu, boleh tak? Apa dia? Rasulullah, jangan cerita ke orang lah. Jangan cerita ke orang. Maksudnya apa? Saya tahu Rasulullah, orang akan tolak Rasulullah. Tuan-tuan boleh bayang tak? Cuba bayang kita, kalau kita duduk zaman tu. Lah ni tuan-tuan, daripada kita kecil dulu sampai dah tua ni duk dengar tiap-tiap tahun kita tak ada siapa yang tak percaya cerita ni, betul tak? Tapi tuan-tuan boleh bayang tak kalau tuan-tuan duduk waktu tu zaman tu, duduk tu. Waktu yang para sahabat siapa yang nampak cenderung sikit pada Rasulullah kena tangkap, kena seksa. Yang waktu tu para sahabat siapa nampak macam buat ibadat sikit kena tangkap, kena seksa. Waktu yang orang musuh ni duk tengok aja, siapa nampak macam cenderung dekat Muhammad, kena tangkap, kena seksa. Tiba-tiba dalam keadaan macam tu, Nabi bawa cerita yang tak masuk akal. Lah macam mana Rasulullah boleh pi semalam? Kami duk pi sebulan lebih baru sampai. Rasulullah, kalau betul pun awaklah ni. Tunggulah nanti kita merintah negara, nanti tak apalah kita bincang bab-bab lagu ni. Bagi nak cakap, janganlah ni. Duk waktu duk kalut lagu ni, waktu duk tekanan macam ni. Pasal apa baru waktu ni turun perintah semayang? Nantilah ni, waktu ni nak semayang pun susah ni. Nak tunjuk kata baik sikit Rasulullah pun tak boleh ni. Takkan waktu ni, nanti-nantilah. Agak-agak kalau kita waktu tu nak kata lagu tu lah. Tuan-tuan faham ke saya cerita apa ni? Sungguh tu kalau pikat logik akal lah. Sebab tu waktu tu tuan-tuan, ada dua waktu tu berlaku ujian. Yang pertama, ujian kepada Nabi SAW sendiri dalam menyampaikan dakwah. Macam mana Nabi nak cerita benda yang dah lah suasana dia tak macam tu. Dia panggil suasana yang tak kondusif. Ha, gitu. Bahasa kita lah ni lah. Dah lah suasana macam tu. Islam kena seksa. Macam mana pula nak pergi cerita? Walhal, kalau Nabi tak cerita, itu mukjizat dia. Ini benda yang akan menunjukkan kerasulan dia. Nabi dipertontonkan syurga, Nabi dipertontonkan neraka. Yang syurga neraka ni Nabi SAW nak cerita dekat umat dia. Tuan-tuan duk dengar saya duk cerita tentang syurga neraka. Tuan-tuan dengar ustaz-ustaz yang duk cerita tentang syurga neraka. Kita berasa bila dengar tentang syurga, berasa macam teringinnya nak masuk syurga. Dengar tentang neraka, takutnya nak masuk neraka. Walhal ustaz yang cerita tu dia kan pernah tengok pun syurga neraka lagu mana. Dia pun dengar daripada orang, betul tak? Tuan-tuan boleh bayang tak? Nabi cerita dekat para sahabat syurga neraka yang Nabi tengok sendiri dengan mata dia. Sebab tu bila para sahabat dengar tentang syurga, dengar tentang neraka, Nabi cerita pengsan para sahabat. Pasal Nabi duk cerita tu gambaran benda yang dia nampak dengan mata dia. Dia panggil first hand information. Betul tak? Pengsan. Para sahabat bila baca Quran, sampai dalam bab azab kubur, sampai dalam bab azab neraka, pengsan. Pasal apa? Teringat benda yang Nabi SAW cerita. Dan benda tu Nabi SAW tengok waktu Isra Mi'raj. Subhanallah. Maka tuan-tuan, bila Nabi SAW sampai, ujian kepada para sahabat pula, waktu tu pecahlah kepada tiga kumpulan orang yang duduk dengan Nabi SAW ni. Yang pertama, dia panggil kelompok siddiqin, orang yang membenarkan Nabi SAW. Nabi kata pilah lagu mana, Nabi cerita pilah lagu mana, semua kami percaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mai kelompok kedua, tadi beriman dah. Betul dah. Mai cerita lagu ni, Rasulullah ni wipe lah. Takkan kot, tak logik dengan akal ni. Tinggal Rasulullah, keluar Islam. Murtad. Kelompok ketiga, orang-orang kafir yang kekal dengan kekafiran mereka. Selesailah dia tu. Dah nak cerita kelompok kedua. Tuan-tuan boleh bayang dah nak cerita, nak kait dengan kita zaman kita lah ni lah. Sallallahu alaihi wasallam.
zaman yang ada Rasulullah SAW tu, Rasulullah duduk dengan mereka ni, cerita ni mulut Rasulullah pun mereka paling tinggal bila benda Nabi cakap tak sokai. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau kita lah ni, subhanallah, awal lagi tinggal kan? Sajalah bersimbang lah ni tuan-tuan. Imam Mahdi ni dia panggil about time. Imam Mahdi nak muncul ni lebih kurang waktu dah. Pasal kita duduk di zaman dia, zone dia. Nak cerita akhir zaman kan? Zaman fitnah. Zaman fitnah ni tuan-tuan, zaman kita duduk ni, zaman fitan ni, sampai kita tak tahu siapa betul siapa salah, kita tak tahu. Kalau tuan-tuan boleh bayang, tuan-tuan duduk di Syria lah ni. Satu tempat, kawan ni kata kami mujahidin, kawan ni kata kami mujahidin, kawan ni kata dak, kamilah mujahidin yang sebenar. Tengok bersama dengan kami ni orang-orang yang syahid. Kami tinggalkan ahli keluarga kami untuk berjihad fi sabilillah. Nabi sebut tentang Syam, kami main nak rebut perkataan Nabi SAW. Kami nak jadi orang yang mendapat berkat Syam. Kami mujahidin. Main kelompok ni pula, salah, kami ni yang mujahidin. Dia tu bukan mujahidin. Tengok bersama dengan kami ni orang-orang syahid. Tengok bendera yang kami bawa ni, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tengok Quran yang kami pegang ni. Tengok kami tinggal kat ahli keluarga kami. Siapa berani kata kami bukan mujahidin? Mai satu kelompok lagi, kami ni orang mujahidin yang sebenar. Yang tu pun salah, yang ni pun salah. Tuan-tuan, tuan-tuan nak ikut mana satu? Faham tak ni? Mereka duduk Syria sahaja. Tuan-tuan, tak mustahil benda tu sampai kat kita. Pasal apa? Pasal dekat dengan kiamat, dia akan jadi satu benda yang nama Malhamah Kubra, perang besar yang akan berlaku. Ha, nak saya main. Bila Imam Mahdi nak keluar, Salih Alisi Muhammad, waktu dia nak keluar ni tuan-tuan, berlaku kacau bilau, kacau bilau, kezaliman memuncak, dia akan keluar. Dan di antara tanda yang dia akan keluar ni tuan-tuan, ialah berlaku kematian khalifah. Seorang raja mati, tiga orang daripada pewaris raja tu berebut sama sendiri untuk mengambil harta khazanah. Dan Imam Ibn Kathir kata khazanah yang dimaksudkan itu ialah Kaabah. Jadi benda ni tuan-tuan sekalian berlaku di sekitar Kaabah. Khalifah tu mati, tiga pewaris tahta ni berebut. Tuan-tuan duk berasa duk jadi dengan kita ni. Wallahu'alam lah tuan-tuan. Kalau kita harap bukan dia, tapi kalau dia kita takut lah. Pasal benda Nabi sebut signifikan. Bolehlah pujuk-pujuk hati kata bukan dia kot sahab, bukan dia kot. Tapi kalau dia macam mana? Sebab bila jadi macam tu, apa yang akan berlaku? Yang akan berlaku ialah keluar satu kelompok bawa bendera hitam daripada arah timur. Nabi sebut ataituhum walau habwanu ala saj, datanglah, datangilah mereka, berbaiatlah kepada mereka walau kamu terpaksa merangkak atas saji, kata Nabi. Dia pasal apa Nabi kata nak saji? Nak cerita susah payah, baik Nabi cerita Salih ala Sayyid Muhammad padang pasir, susah payahlah merangkak atas padang pasir. Pasal apa Nabi cerita saji? Banyak tuan-tuan, Nabi nak beritahu kat kita, saji akan turun di padang pasir. Ini tu jadi ni, bukan berapa lama, bulan lepas aja. Apa bulan ketiga ni? Tuan-tuan masalih Allah Sayyid Muhammad. Faham tak? Related ke ustaz? Yang tu kan yang lebih maksud kan? Tak tahulah, wallahu'alam. Harap-harap bukan dia lah. Tapi kalau dia, faham tak? Dan bila dia muncul, dia akan jadi fitnah yang sangat besar dekat kita. Waktu tu macam mana zaman Nabi SAW dulu, macam itulah yang akan berlaku dekat kita. Berlaku tiga kelompok. Yang pertama, siddiqin, orang yang percaya. Kelompok yang kedua, keluar, bukan dia, kami tak percaya. Tuan-tuan tahu pasal apa? Setakat kalau dia tu daripada kecil kita kenal dia orang soleh, tak apa.
Mai-mai-mai depan kita orang kata apa? Ni bersama dengan kita ni Imam Mahdi. Tuan boleh bayang tak? Gaya nak sembahyang Jumaat, tiba-tiba satu kelompok mai, satu grup mai bagi tahu tuan tak buat pengumuman sikit. Bersama dengan kita sekarang ni, ini adalah Imam Mahdi. Nama pun jelas dah. Ulama sebut Muhammad bin Abdullah Al-Alawi Al-Fatimi Al-Hasani. Ini dia ni. Nama jelas dah. Dan inilah Imam Mahdi. Kalaulah kita pun search tengok dalam internet. Oh, dia ni memang alim ulama dah. Daripada dulu manduk mengajak dah, daripada kecil duk mengajak dah. Oh, memang alim ulama dah. Boleh jadi dia Imam Mahdi. Tak apalah. Tapi tuan-tuan tahu dah, Imam Mahdi yang akan muncul akhir zaman, itu Imam Mahdi yang Allah bagi dekat dia ilmu dalam satu malam. Allah ampunkan dosanya dalam satu malam. Allah bagi kat dia ilmu dalam satu malam. Esoknya dia jadi orang yang sangat alim. Maksudnya sebelum tu dia mungkin duk kerja satu sekolah kita. Faham tak ni? Mungkin duk kelang ni. Tak tahulah. Itulah ujian. Tuan-tuan boleh bayang tak? Sebab tu orang yang akan menolak dia, orang awal yang akan menolak dia ialah orang yang duduk dengan dia. Tuan-tuan lepas, tiba-tiba main perempuan-perempuan, orang main bawa dia, main kat depan, orang kata, ini Imam Mahdi. Kita duduk ke belakang, kita kata apa? Biar betul ya kawan ni. Ni, Facebook dia aku friend. Dia kata, tu dia last update tu, minggu lepas je. Hari Imam Mahdi, pergi makan cakotiau dekat pos-pos, takkan Imam Mahdi pun. Subhanallah. Tuan-tuan, dia panggil apa? Ujian. Waktu Nabi ada pun dia pertinggal Nabi SAW, bila keluar satu benda yang tak masuk dengan akal dia apa, apatah lagi akhir zaman yang Nabi tak ada dengan kita. Tuan-tuan boleh bayang waktu tu apa akan jadi dengan masyarakat. Orang yang beriman dan diselamatkan oleh Allah saja, mereka akan berbai'ah dengan Imam Mahdi. Kata Nabi SAW, bai'ah ataituhum, datangilah mereka berbai'ah, fa'innahu khalifatullah al-Mahdi, kerana dia khalifah Allah al-Mahdi. Aku tuan-tuan dengan memang duk bincang-bincang buat macam ni, kita risau. Janganlah. Maka tuan-tuan, apa gambaran yang Nabi SAW nak gambar dekat kita supaya kita selamat? Yang tebar yang kita boleh ambil daripada kisah tersebut. Yang pertama tuan-tuan, salih ala si Muhammad. Bila nak dekat dengan agama, nak dekat dengan Allah ni tuan-tuan, hati kena bersih dulu. Sebab tu Nabi cuci hati. Bila hati tak bersih ni lah tuan-tuan, kita duk pecah. Ujub dia, takabur dia, dengki, khianat. Betul kan? Tuan-tuan, tak boleh. Alangkah cantiknya kalau Islam ni macam Islam zaman para sahabat. Tuan-tuan ambil mudah lah ni. Waktu Nabi SAW dilantik menjadi Rasul, ada 6 orang yang masuk Islam awal. Katalah ada 6 orang. 6 orang ni Nabi SAW ajak dekat mereka apa? Kasih sayang, jangan dengki-dengki, jangan khianat sama-sama kita. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tak sempurna iman seorang daripada kamu sehingga dia kasih pada saudara dia macam mana dia kasih pada diri dia sendiri. 6 orang ni sangat kasih sayang. Kalau masuk Allah, tolong harap aku, hatta anak hang macam anak aku macam anak hang. Keluarga hang, kalau keluarga hang susah, aku juga akan susah. Aku akan pastikan keluarga kamu tak susah. 6 orang. Sepatutnya makin besar, makin berkembang, makin berkembang, makin berkembang. Kalau bawa kepada amalan yang sama, seluruh orang Islam tak ada siapa pun yang akan susah. Tidak. Seluruh orang Islam takkan ada siapa pun yang akan menyakiti seorang Islam yang lain. Pasal dia saudara dia. Tapi jadi lagu tu tak? Tak. Pasal apa? Pasal hati dah rosak. Tak ada kasih sayang. Tengok kawan kita, niaga maju sikit, dengki. Yang dengki tu siapa? Orang Islam. Kalau orang Islam niaga, tuan-tuan, saya sebut, kalau ada orang Islam niaga, orang bukan Islam niaga, utamakan orang Islam niaga dulu. Tuan-tuan, buat produk, tuan-tuan tahu tak? Saya ada semua. Kita tidak lah, Ustaz. Kita beli produk, tengok orang bukan Islam buat produk murah-murah, Ustaz. Kalau beli produk orang Islam, jual mahal-mahal, Ustaz.
Mahal berapa mahal sangat? Mahal dua kupang, Ustaz. Dua kupang paham kira. Tentu Ustaz. Tahu pasal apa produk orang Islam mahal, produk orang bukan Islam murah? Tahu pasal apa? Pasal semua orang beli kat dia. Production 1 juta botol sebulan dengan production 10 ribu botol sebulan, kos beza tak? Beza. Kalau semua orang Islam pergi beli produk yang orang Islam buat, daripada jumlah yang sikit dia jadi banyak, maka kosnya akan kurang, boleh dia jual murah-murah. Tapi semua kita tak support dia, akhirnya sampai bila pun dia macam tu, tutup lagi. Lagi satu, dengki. Hati tak ikhlas. Hati penuh dengan hasad. Orang Islam tak patut lagi tu ni. Tuan-tuan, tuan-tuan pergi beli kat orang bukan, tuan-tuan beli kat orang Islam, kedekut sangat dia pun RM1 masuk juga dalam tabung setiap Jumaat. Setuju tak Zia? Kedekut sangatlah kawan tu. Dia pergi masjid hari Jumaat, masuk juga RM1 dalam tabung. Dia pegang yang tu je. Cukup waktu dia, dia bayar zakat. Zakat balik pula kepada orang Islam. Saya ni Zia, buanglah sifat hasad. Tak usah duduk dengkilah sama-sama orang Islam. Yang kedua tuan-tuan, salat ala Sayyid Muhammad. Nabi nak ajak kat kita dalam peristiwa Isra' Mi'raj. Perjalanan tu berlangsung pada waktu malam. Pasal waktu malam, siapa tak waktu siang? Nabi nak beritahu dekat kita, waktu yang paling baik untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah pada waktu malam hari. Bangkitlah tahajud. Bangkit semayang dua rakaat. Sebelum daripada subuh bangkitlah. Tuan-tuan, ajak diri ni, ajak diri. Saya nak minta tuan-tuan yang duduk ada ni, dengan muslimat sekali duduk kat belakang, jangan tinggal dua benda ni. Yang pertama, tahajud, jangan tinggal. Saya minta semua-semua, buatlah walau dua rakaat, walaupun dua rakaat. Ambil 15 minit sebelum dah subuh tu. Tahu pasal apa? Pasal tuan-tuan, kita ni hajat macam-macam. Nak masuk syurga, tak mau masuk neraka. Nak anak-anak soleh, nak rumah tangga berkat. Nak apa ni, rezeki melimpah ruah, nak rezeki berkat. Semua yang tuan-tuan nak, semua ada di belakang pintu, nama pintu segala kebaikan. Abwabul khair. Tuan-tuan buka pintu ni, semua kebaikan tu tuan-tuan boleh dapat. Dan nak buka pintu tu, salah satu dia salatul rajul fi jawfil lail, semayangnya seorang lelaki di sebahagian pada malam-malam dia. Bangkitlah dua rakaat je. Faham ni? Subuh 5.50 rubah. 50 apa? 5.56. Tuan-tuan, saya ajak tuan-tuan bangkit pukul 5.56, 5.40. 15 minit lebih kurangnya. Pergi ambil wudhu, usalli sunatan tahajud rakaatain lillahi ta'ala. Sunat tahajud kata Allahu Akbar. Pastikan kita ni jadi ahlu tahajud, ahli tahajud. Tahu tak? Orang bangkit tahajud ni Allah pandang, Allah pandang. Maqaman mahmuda, kedudukan yang terpuji nanti di yaumul qiyamah. Siapa orang tu? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Orang yang sebagian pada malam dia bangun untuk bertahajud kepada Allah. Boleh tak ni? Boleh ni? Esok, mulai esok boleh lah. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Yang kedua, saya nak minta tuan-tuan, jangan tinggal solat witir. Kita ni semua kena jadi ahli qiyamul lail. Semua ni, semua ni, semua ni. Kalau orang sebut, hang qiyam mulai dah semalam? Qiyam. Malam sebelum qiyam mulai tak? Qiyam mulai. Semalam sebelum qiyam mulai tak? Berapa lama dah tak pernah tinggal qiyam mulai ni? Ish, ingat-ingat dah 20 tahun dah tak tinggal qiyam mulai ni. Alhamdulillah. Tapi kan duk nampak azan baru bangkit, azan baru bangkit. Bila masa qiyam mulai? Qiyam mulai siap-siap sebelum tidur. Eh, ustaz, tu qiyam mulai ke ustaz? Yalah, qiyam mulai lah. Amalan yang kita buat selepas pada waktu isyak, tu qiyam mulai lah. Antara amalan yang kita boleh buat sebelum kita tidur, namanya sunat witir.
satgi, lepas pada isyak satgi, tuan-tuan mayang sunat ba'diah. Lepas mayang ba'diah satgi, tuan-tuan bangkitlah buat sunat witir. Tak apalah ustaz, saya balik buat kat rumah lah ustaz. Jangan harap. Jangan harap. Satgi keluar, saya, hey, tertarik, tertarik. Tertarik, tertarik, royubul royub habis semua witir-witir tu. Buat siap-siap. Alhamdulillah. Pasal apa? Nak secure kita punya qiyamul lail tu. Kod isu takut jaga. Kalau tak jaga untuk tahajud, paling tidak witir kita dah buat dah siap-siap yang kita namakan qiyamul lail. Boleh tuan-tuan? Nak buat berapa rakaat? Paling kurang, paling teruk satu je. Ya. Mana? Salat jemaah. Satu je. Ya. Tapi jangan duk maintain satu ni saja sebab makruh hukum dia. Kadang-kadang buatlah dua campak satu, time kelangkabut-kelangkabut sikit. Faham tak? Lepas mayang isyak sehari, lepas mayang sunat. Waktu nak bangkit semayang, kita nak bangkit semayang tak sahaja baca panjang-panjang sangat. Tok siap lapak nasi. Faham tak kan? Dia duduk standby kat depan suih lampu depan kita sambil cukup pinggang. Baca panjang-panjang sangat. Sambil duduk beletak, amat dah tunjuk bagoi pula aku lapak. Tak tahu kah? Sama kita bagi salam, lu boleh tutup gelap. Tentang. Semayang ala kadar sudah lah. Ada time-time dia tuan-tuan nak pederan, nak panjang-panjang sikit, oh, buat waktu kita ada masa dia. Tapi time-time macam ni kita buat ringkas-ringkas saja. Nak bagi lekat dulu. Boleh tuan-tuan? Yang ketiga, Nabi SAW naik buraq. Nabi nak beritahu dekat kita, dalam kita nak mendekatkan diri kita kepada Allah, tuan-tuan, kita kena ada kenderaan. Nama dia ilmu. Tak boleh nak buat amalan tak ada ilmu. Macam mana nak buat amalan tak ada ilmu? Faham tak? Yang berikutnya, Malaikat Jibril diiringi oleh Salih Allah Sayyidina Muhammad. Salih Allah Sayyidina Muhammad, Malaikat Jibril, Malaikat Jibril. Nabi SAW diiringi oleh Malaikat Jibril sepanjang perjalanan. Nak beritahu dekat kita, dalam kita nak mendekatkan diri kepada Allah, kita perlukan pembimbing. Amin. Kita tak reti nak buat sendiri. Sahabat dulu ada Rasulullah pembimbing dia apa? Kita tak ada siapa yang ada bersama dengan kita pewaris Rasulullah. Siapa pewaris Rasulullah? Ulama. Sebab tu tuan-tuan nak dekat diri kepada Allah, tuan-tuan tak boleh nak lari daripada alim ulama. Dalam hidup kita, kita bukan reti apa, kita tak tahu apa kalau tok guru tak ajak kita. Tuan-tuan lah ni boleh baca Quran, ada di kalangan kita tuan-tuan sekalian yang hafaz Quran. Siapa ajak kita tu? Ada guru yang ajak kita. Kita boleh semayang, kita retilah semayang kita. Bukan reti sendiri, bukan Allah bagi ilham satu malam macam Imam Mahdi. Tapi ada guru yang ajak kita. Maka nak dekat diri kepada Allah kena ada guru. Guru ni ada beberapa peringkat. Yang pertama dia panggil muallim. Muallim ni orang yang ajak kita lah, ajak kita muallim. Sampai kalau dia ajak matematik, sains pun muallim juga. Mai atas peringkat sikit daripada muallim, nama murabbi. Murabbi ni dia bukan sekat dia ajak dekat kita ilmu, tapi ilmu tu juga nak mendekatkan diri kita kepada Allah. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Dia suruh kita buat tahajud, dia pun bangkit tahajud. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Jangan suruh kita bangkit tahajud, dia duduk terkejut. Tuan-tuan bangkitlah tahajud, bangkit tahajud, tahajud ni bagus. Dia tak bangkit pun, tak jadi. Tu bukan sifat murabbi. Faham tak? Mai atas sikit lagi, dia panggil mursyid. Guru mursyid. Guru mursyid ni, guru yang Salih Allah Sayyidina Muhammad tak, kadang-kadang tak perlu untuk ajar. Dia tak perlu sebut. Kita tengok dia saja, dia tu sudah mengajak kita ke arah kebaikan. Kena ada orang ni dalam hidup kita. Tambah-tambah akhir zaman ni, saya takut tuan-tuan, kalau kita jauh daripada ulama, kita takut fitnah ni, kita tak reti nak kawai. Kita tak tahu mana satu betul, mana satu salah. Tuan-tuan tengok dekat pilihan raya ni, semua kata dia betul. Siapa yang betul? Faham tak?
Ada tak parti yang kata apa? Tak apalah, sokong mereka lah. Kami tak apa betul sangat. Ada jumpa orang tu. Pelik. Semua kata mereka betul. Salih Allah Syed Muhammad. Kata, so undilah kami. Kami betul. Kau kata apa? Tak, kami yang betul. Kau kata, mana ada kami yang betul. Habis siapa yang betul? Dalam tempat pangkah tu, dulu ada dua aja tak apa. Lah ni tiga lah. Mana satu nak mana satu nak pangkah? Tuan-tuan, Salih Allah Syed Muhammad, rujuk guru kita. Orang yang dekat dengan Allah. Orang yang Allah bagi dekat dia ilmu. Tanya dia, ustaz, yang mana satu saya nak pangkah? Tuan-tuan pi malam-malam ni daripada bubar parlimen. Hari ni bubar parlimen lah. Kira hari ni Perdana Menteri tak ada. Oh, saya Perdana Menteri. Menteri-menteri kabinet kah, kabinet kat sana, kabinet dapur kah, semua tak ada lah. Sekalian, start malam ni. Salih Allah Syed Muhammad. YB kita semua tak ada, semua tak ada lah ni. Maka tuan-tuan, Salih Allah Syed Muhammad, mula malam ni, minta petunjuk Allah. Istiqarah. Istiqarah, sungguh-sungguh. Tuan-tuan, jangan berasa yang duduk dalam hati tu betul lah tu. Kadang-kadang kita berasa macam betul lah. Tak betul. Allah tahu siapa betul. Malam ni, start malam ni, tuan-tuan, istiqarah tak berhenti. Istiqarah, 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 istiqarah. Ya Allah, bagilah petunjuk yang mana satu yang aku nak pilih nanti pilihan raya. Pasal mengangkat pemimpin ni sangat penting. Tuan-tuan tahu tak? Rasulullah bila wafat, urusan jenazah Rasulullah tertangguh disebabkan nak lantik pemimpin dulu. Sehari baru nak urus jenazah Rasulullah. Nak gambarkan betapa pentingnya Rasulullah apa ni, mengangkat pemimpin di kalangan orang Islam. Salih Allah Sayyid Muhammad. Faham tak ni? Kemudian tuan-tuan, Salih Allah Sayyid Muhammad, bila Sayyidina Umar waktu berebut ada 6, waktu pekat-pekat ada 6 orang calon untuk melantik dia nak untuk menggantikan Rasulullah, 6 calon masing-masing ada penyokong masing-masing. Saya lah Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Abu Al-Jarrah, ada 6 orang masing-masing pulang kabut. Kau ni kata Abu Bakar yang layak, kau ni kata Umar paling layak, orang kata Ali yang layak. Berebut-berebut tuan-tuan muslimat, mereka tak berebut yang 6 orang tu, ni pengikut-pengikut dah. Akhirnya tuan-tuan, Sayyidina Umar pergi pegang tangan Rasulullah, pegang tangan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar pergi pegang tangan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar kata apa? Wahai Abu Bakar, kamulah yang paling layak. Aku berbaiat kepada kamu. Pasal apa? Kata dia, hujah dia, waktu hidup dulu, Rasulullah suruh kamu menggantikan dia untuk sembahyang. Jadi imam sembahyang. Kalau dalam bab imam pun Rasulullah suruh kamu jadi imam, apatah lagi dalam pemerintahan negara. Faham saya sebenarnya? Maka tuan-tuan, orang yang nak memimpin kita, mesti orang yang boleh bawa kita bukan setakat selamat dunia, sampai akhirat dia boleh selamatkan kita. Salih Azimah. Minta petunjuk daripada Allah. Bagi Allah, bagi kita satu guidance, satu iman yang kalau saya pilih dengan Allah, agama saya akan selamat dunia, akhirat. Boleh faham tu? Macam tak puas hati, macam marah je. Saya tak sebut parti mana-mana pun tuan-tuan, tuan-tuan minta petunjuk ke Allah je. Faham tak? Salih Allah Sayyid Muhammad. Tuan-tuan yang sekalian, Salih Allah Sayyid Muhammad, perlu Salih Allah Sayyid Muhammad bimbingan guru. Dan yang terakhir, ibrah yang kita boleh ambil tuan-tuan, ialah pasal apa masjid ke masjid? Pasal apa masjid ke masjid? Kata ulama, dalam kita nak mendekatkan diri kita kepada Allah SWT, kita tak boleh nak lari daripada masjid Allah. Ini tempat dia. Anak kata, dia tu tok wali lah, dia tu sangat hebat lah, alim sangat lah, soleh sangat. Tapi masjid tak pi. Tak macam tak kenal ya. Tidak lah. Nabi SAW sampai seret dia, sampai berbekah baris dekat pasir tu, nak bawa Nabi SAW sembahyang di masjid. Tidak lah. Tidak lah. Tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan insyaAllah. Tu banyak lagi lah ibrah-ibrah yang lain kita boleh ambil. Cukuplah saya ambil setakat tu. Mudah-mudahan sikit daripada perkongsian jadi manfaat kepada kita. Kalau banyak-banyak tuan-tuan pun tak ingat, satu pun tak ingat, apa Ustaz tu cerita. Balik rumah sekali bini tanya, pergi mana tadi? Kau apa tak balik ni? Ada kuliah hari kat masjid. Ustaz apa main tu? Tak tahu lah Ustaz apa, tak tahu. Duh cakap pun tak apa, tak faham. Ustaz tu cerita apa? Panjang sungguhlah kuliah dia 9.5 tak berhenti.
Dah lah, bukan tanya panjang pendek, dia cerita apa? Eh, luas sungguhlah ilmu dia. Tak jawab lagi, mak. Bukan tanya luas pendek panjang apa semua. Dia cerita apa? Tak tahu lah, aku lupa habis lah. Tuan-tuan, aku langsung tak ingat apa pun. Tuan-tuan, paling tidak tuan-tuan ingat tiga benda ni. Tadi, Sayyidul Istighfar. Tengok ni. Yang kedua, saya minta tuan-tuan tadi tolong buat tahajud. Dan yang ketiga tadi, tuan-tuan, tolong buat sunat witir. Yang lain tuan-tuan pandai-pandai lah sendiri, punggah-punggah tahu mana-mana, tuan-tuan cari balik. InsyaAllah paling tidak tiga bekal ni tuan-tuan buat balik lah. Mudah-mudahan tuan-tuan, pertemuan kita pada malam ini diberkati oleh Allah. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وجعلنا من إبرك الصالحين واهدنا الصراط المستقيم اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم الحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, ada pengumuman sikit. Yang pertama ni buku saya yang baru lah, yang latest lah, buku Hidup dalam Sunnah ni. Saya susun amalan Nabi SAW dia bangkit tidur sampai tidur ni. Apa Nabi buat bila Nabi bangkit tidur, Nabi pakai baju macam mana, Nabi makan macam mana, apa semua. Dan doa-doa yang Nabi sebut dalam kehidupan dia sehari-hari. Doa nak pakai baju, doa nak makan, doa nak buka baju, doa nak naik kenderaan, doa musafir, doa singgah dekat tempat pensafiran, doa nak tidur, semua doa-doa dekat lah ni lah yang Nabi SAW panjatkan. Saya tulis sekali gambar-gambar ni, cara nak pakai serban, cara pakai serban, cara nak pakai baju, cara duduk waktu makan. Dan ni cara pakai cincin, cincin Nabi SAW pakai macam mana. Kemudian salat sunat Muhammad tuan-tuan, apa ni, pakaian Nabi SAW, nah, Nabi pakai macam mana, Nabi sikat rambut macam mana, semua tuan-tuan sekalian. Nah, ni cara duduk, cara duduk yang Nabi SAW duduk, biasa duduk. Nah, tuan-tuan mandi Nabi SAW. Tuan-tuan tahu mandi macam mana? Nabi mandi macam mana? Kita duk dengar macam-macam orang duk hantar viral pun semua. Mandi sunat, mandi cara Nabi. Nabi basuh kaki dulu ke? Nabi basuh kepala dulu ke? Tuan-tuan, saya tanya, Nabi basuh kepala dulu ke kaki dulu? Kaki? Kepala? Nabi basuh kepala dulu. Nabi ambil wudu, kemudian Nabi tadah tangan dia, Nabi ambil air, Nabi bubuh air di kepala dia tiga kali, kemudian baru Nabi mandi seluruh badan. Itu cara Nabi SAW mandi. Ha. Kalaulah ada apa-apa kebaikan, basuh kaki dulu boleh? Tu kita kata petuanya basuh kaki dulu, nak bagi panas naik ke atas lah, keluar ke telinga, masuk ke hidung apa. Tuan-tuan, kalau ada kebaikan dia boleh, tapi jangan sandak dekat Rasulullah. Sebab Nabi tak buat. Nabi basuh kepala dulu. Faham ni? Ha. Dah banyak lah tuan-tuan sekalian, dah jadi manfaat bagi kita lah, insyaAllah ni, bagi kita kenal Rasulullah dan kita nak hidup macam Rasulullah SAW. Kemudian dekat luar pun ada kantor wakaf untuk kita buka, untuk kita guna kompleks Islam, untuk kompleks Islam Darul Faizin kita, untuk pembangunan dan pengurusan kompleks Islam. Dan ada juga ada buat jualan, ada satu produk, bukan produk saya, satu syarikat dia buat pati delima asli daripada Turki. Jadi dia melantik saya jadi duta, macam ni lofa lah. Macam ni lofa. Dia lantik saya jadi duta. Saya kata okey, boleh jadi duta asalkan sikit sumbangan tu masuk kat madrasah. Jual ada masuk kat madrasah. Depa pun ikut sekali, tuan-tuan kau nak rasa, depa bagi sampel untuk tuan-tuan rasa. Jadi kat amalan pada setiap hari insya-Allah untuk tenaga, untuk kesihatan, makanan sunnah ni. Delima Roman, nah, insya-Allah. Dan ada tabung tu untuk saudara kita yang rumah dia terbakar. Tuan-tuan ringankan musibah orang. Bila orang ditimpa musibah, tuan-tuan ringankan. Allah akan bagi keringanan kepada tuan-tuan dunia dan akhirat. Ada orang nanti di padang mahsyar dia lapar, Allah bagi dia makan. Pasal di dunia dulu dia bagi orang makan. Ada orang dia waktu di akhirat nanti diberikan pakaian. Sedang orang lain telanjang, pasal di dunia dulu dia bagi orang berpakaian. Maka tuan-tuan bagi duit, tak payah bagi baju, pasal depan nanti nak beli baju sendiri. Tuan-tuan bagi baju pun bukan tuan-tuan bagi baju yang elok. Saya tahu tuan-tuan pergi punggah tu dapur, pergi tengok setor-setor. Tuan, seluar dalam pusat tu putih getah dah, pergi bagi kat orang buat apa menukur. Tapi tuan-tuan pergi bagi duit, tuan-tuan bagi dia pergi beli baju sendiri, insyaAllah. Mudah-mudahan. Nah, Allahu'alam insyaAllah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.
Terus subhanahu wa ta'ala.